Oh, baju pengantin tengok dah ni. Wah. Baju pengantin. Dapat tu. Baju belum pakai dah, baru sampai daripada UK. Wah. Buka kipas semua ni. Buka kipas kat lampu. Yo bro. What's up bro? What's up bro? Ada boleh lah. Tiga-tiga minyak dia. Eh, oh ni. Tumasas. Orang ni kalau jumpa mesti bully aku. So sebelum dia bully aku, biar bully dia. Eh, mai. Masuk. Makan. Abang, mai. Sayang. Sayang. Jom. Sayang dia. Eh, telefon abang kat belakang. Oh. Kat tempat Syaki. Betul, yo. Makan. Silawa duduk. Sijam. Silawa duduk. Sini. Kau puan belah sana. Ha. Eh, gaduh. Alah, kubuai lah dia. Tukar bisnes. Tukar bisnes. Jadi ke, bang? Jadi apa? Dia kata abang tak jadi ambil kereta, nak kahwin? Ha? Ni, dia cakap abang tak jadi ambil kereta pasal nak kahwin. Siapa nak kahwin? Abang. Kau nak buang... tak boleh, abang? Tak boleh, dia claim. Oh, dia claim. Ada kasmi yang pegang lagi, dia claim. Siapa buang dulu? Ha? 3 kali download, 3 kali delete. Abang edit dulu lah. Ini dia buat judin. Ha? Abang pergi yang kat mana? Ada langit. Ada seluar. Sekejap ni. Tu dah jadi push. Okay, push dulu.